mereka banyak dah persembahan mereka, puluhan persembahan, semuanya sangat luar biasa. Cuma saya puji kerana saya belum pernah bayangkan Crystal X dan juga Azlan Letak Writer. So tiba-tiba dia keluar daripada kotak tu, saya rasa macam wow, kan, bila kita dapat invitation ni, bagi saya first kali wow, best, kita nak tengok. Alright, jadi rakan-rakan media kita silakan, mungkin ada sebarang soalan nak diajukan, ya. Dengan ini saya mau buka ruang, 1-2 soalan, silakan. Ada tak? Semua sekarang ni memalu, silakan. Silakan Kak. Yes. Kak Jan, thank you. Silakan. Assalamualaikum. Saya nak tanya, kenapa pilih choir tu? Ada sebab anak Lan, dua-dua anak Lan ada dalam tu? Sebab nak ketengahkan anak ataupun sebab selalunya